Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi saya nak review satu produk ni, hasil buatan anak tempatan ya, iaitu Proton Saga. Proton Saga yang dihasilkan oleh satu individu saya rasa antu dusun ke, saya tak sure nama dia, tapi daripada grup Facebook MSR. MSR tu maksudnya Malaysia Sim Racing. Dan juga Lita ini, Lita Sepang ni ada versi malam juga pun dihasilkan oleh tim yang sama. Jadi kemarin saya berpeluang memandu Proton Saga. Jadi Farid, rakan saya, point-pointry, ada roll cage semua, dalam keadaan hujan lah masalahnya. Jadi saya nak review lah produk ini, iaitu Proton Saga dan juga Lita Sepang waktu malam. Nanti saya akan bagi download link yang dekat bawah nanti, dekat dalam description. Mari kita pandu. Jadi kalau api jangan langgar line putih tu ataupun demarcation line. First lap ialah untuk panaskan tayar, panaskan brake. Jadi kita sepang dia 15 turn turn 1, turn 2. Ni ibarat saya masuk track day malam Selalu ni malam ni anjuran Bojio, MSF dan juga SP Auto untuk malam. Macam ni lah, sebiji rasa sama Jadi kat situ dah dia ada logo MSR sama sahaja. Tempat marker pun betul, terasa naik bukit kat turn 4 ni pun betul. So far so good, sama je. Beef Racing di situ, logo-logo ni boleh custom, banner-banner ni boleh custom kena cari toke dia di MSR. Tenang sekarang ni. Jadi Proton Saga yang saya pandu ni kira agak perlahan jugalah, ada katanya ada Proton Saga expert class boleh clock 2:43 di Lita Sepang. Jadi Saga Cup anjuran MSF tu ada 3 kelas, casual, novice dan juga expert. Jadi saya akan simulate, konon-konon saya ni novice lah menggunakan engine 1.5 dan membayangkan saya menggunakan tayar Advanced Neova AD08 saiz 15 inci lah. Jadi membawa Proton Saga ni cabaran dia agak tinggi juga, sebab bahagian suspension belakang dia agak purba jadi berat kat depan pula tu. Biasa setelah buat weight reduction akan berat di hadapan, pacu ronda hadapan, brake bias pun rasanya lebih kepada lebih kepada tayar hadapan. Jadi memang challenging lah untuk bawa Proton Saga ni. Jadi bayangkan nak masuk Saga Cup ni, dekat MSF tu ada regulationnya, tak boleh upgrade disc brake tak belakang, engine tak boleh ubah suai, carburetor size kena sama, suspension je boleh ubah, size tayar pun tersalah saya 15 inci, roll cage mesti mematuhi piawaian MAM. Jadi kenapa regulation tu dibuat ialah untuk memastikan kos rendah untuk masuk race, rendah gila kos. Okey, jadi kalau katakan kita beli Proton Saga katakan 3000 lah kan. Okey, first kita nak buat body dulu lah, buat body, buat roll cage dia panggil buat body ni, buang karat semua tu lah kan. Jadi kalau katakan nak straighten body, ini satu proses yang dinamakan spot weld lah spot weld saja dah 3000 okey, entry tahu laju spot weld saja 3000. Roll cage mengikut PIY MAM pun nanda 3000, so 4000 kereta. Spot well campur tu dah 6000, 6.4 dah kat situ 10000. Belum cat lagi lah kan, katakan cat 2000, 12000. Lepas tu engine nak naik, tak perlu naik taraf, just service gitu-gitulah kan. Engine, penyediaan engine saya tak sure berapa, jadi saya letak 1000, 2000 untuk ganti semua timing belt semua, kasi baru head gasket baru semua lah 10,000 boleh lah, 2,000 boleh itulah Okay, suspension another 2,000. Boleh beli F-Tune punya
suspension memang tune untuk main race, untuk race kat dekat Lintas Sepang ni. Tu ada 2005. Apa lagi? Bucket seat, bucket seat dia punya railing sekali tu ada 1000 plus. Nah, kereta saja. Lepas tu kita nak praktis. Nak praktis kalau ada simulator macam saya ni, alhamdulillah lah boleh praktis menggunakan Assetto Corsa ni lah kan. Jadi kalau yang tak ada simulator ni macam mana? Jadi dia orang kos lagi tinggi lah. Kena turun trade day, jadi 1 jam trade day, 2 jam trade day lebih kurang RM400 lah kan. Jadi sebelum nak berlumba tu kenalah ada sesi trade day dahulu. Lepas tu ada yang advance pergi masuk kelas. Ada banyak kelas perlumbaan ya sekarang ni. Salah satunya yang saya tahu SSAD lah. Sebab tu paling dekat dengan saya. Tiga kelas, ada tiga peringkat untuk kelas perlumbaan SSAD. Search sahaja dekat Facebook SSAD Advanced Driving dia apa tu, tenaga pengajarnya Rashid Ramlan boleh menyediakan anda mental penyediaan mental untuk berlumba Saga Cup. Apa yang nak kena buat semua, kereta power, driver tak power pun tak guna. Jadi apa lagi apa tu kena ambil pemeriksaan daripada klinik yang diiktiraf oleh MAM dan kena ambil lesen perlumbaan MAM. Lesen tu dia setiap tahun akan mati bulan 12. Harganya lebih kurang 500 lah . Katakan anda buat lesen bulan 11, mati juga bulan 12. Jadi make sure buat lesen tu dalam bulan 12. Jadi anda ada setahun lesen perlumbaan tu. Jadi lesen tu penting supaya dapat masuk. Nak dapat lesen ni kena ada masuk kelas. Ada ujian dia lah kan. Salah satunya itulah yang masuk saya lah mak. Macam mana beliau bersedia ni? Itu jadi syarat-syarat nak masuk perlumbaan air depan overheat. Dia macam mana nak berharapan dengan situasi ni. Jadi nasib dalam simulator. Jadi saya nasihatkan untuk yang baru nak berlumba, nak masuk Saga Cup ni, at least kenalah bersedia kan. At least turun trade day dengan kereta anda sendiri tak. Lepas tu dah turun trade day, ambil lesen semua. Actually tak perlu pun nak beli motor Saga tu. Boleh sewa. Boleh sewa. Jadi ada tim-tim yang menyewakan kereta mereka dengan syarat anda dah ada lah kelengkapan asas, iaitu baju perlumbaan, dah pernah turun trade day. Takkanlah buta-buta je terus race kan. Jadi at least komitmen pertama ialah turun trade day lah. Dan kalau turun trade day tu rekodkan lah berapa lap guna aplikasi Race Chrono ke Track Edit ke, barulah pasukan lumba nak sewakan dengan rasa yakin kan. Jadi kalau saya ulamak, pasal kereta ni dah tak ada grip lah. Jadi saya rasa dalam dunia sebenar, bila tayar overheat macam ni lah perangai dia. Pusaka ni. Jadi nak berlatih simulator, kalau anda tak ada simulator, boleh turun ke Sungai Wang. Ada seorang rakan saya membuka pusat simulator nama dia Android King dekat sana. Dekat Sungai Wang sana, tingkat 5 tadi silap saya. So Jai tu, owner Android King pun boleh bagi tunjuk ajar bagaimana tip-tip nak memandu Potong Saga. Alamak, engine pecah. Okay, sampai sini sahajalah saya punya coretan pasal saya nak tukar bawa AE86 pula lepas ni. Bagaimana nak masuk Saga Cup? Assalamualaikum dan salam sejahtera.